Zurina Resma binti Yusof, nombor matrik 2349959 daripada PAS Kuching, di mana untuk melengkapkan tugasan saya untuk komunikasi antarbudaya, saya akan menegual seorang rakan saya, iaitu warga Indonesia yang bernama Edi. Okay. Jadi saya akan menggunakan tegual saya dengan Encik Edi. Assalamualaikum Encik Edi. Terima kasih kerana sudi untuk hadir bersama untuk bersama menjayakan tegual saya pada malam ini. Jadi bolehkah Encik Edi memperkenalkan diri dan memberikan beberapa maklumat latar belakang tentang latar belakang budaya dan pengalaman anda di Indonesia. Mungkin Encik Edi boleh mulakan dengan perkenalkan diri Encik Edi dahulu. Oke, Assalamualaikum. Nama saya Edi, berasal dari Indonesia. Tempat dan lahir saya di Jawa. Sekarang kami tinggal di Kalimantan Barat. Umur saya 33 tahun. Okey. Encik Edi berumur 33 tahun ya, dan dibesarkan di Jawa. Di Jawa dan dilahirkan di Kalimantan, betul? Okey. Okey, Encik Edi, saya amat berminat untuk bertanya tentang latar belakang budaya di Indonesia. Boleh tak Encik Edi ceritakan sedikit tentang kepelbagaian etnik yang ada di Indonesia? Contoh sekiranya kalau berbagai macam budaya kan banyak kan, ada Jawa, ada Sunda, ada Batak, ada macam-macam lah, ada Sunda. Tapi saya yang boleh tahu saya paling Jawa lah, paling Jawa. Saya juga pernah mendengar di Indonesia juga terdapat etnik yang seperti Bali kan? Bali lagi Bali, Minangkabau, laginya orang Papua. Orang Papua. Dan banyak lagi kan. Di Indonesia juga ada Cina Indonesia kan? Ada. Ya. Macam bangsa Tionghoa macamnya. Tionghoa. Baik, so seperti yang Encik Edi katakan tadi, Indonesia terkenal dengan kepelbagaian etnik, ya, seperti Jawa, Sunda, Batak, Melayu, Bali dan sebagainya. Bagaimana pula dengan penggunaan bahasa? Adakah bahasa setiap etnik itu sama ataupun ianya berbeza? Kan di Indonesia kan masih banyak bahasa atau yang berarti bahasa. Iya. Ada bahasa Sunda, bahasa Jawa, ataupun bahasa Madura, bahasa Batak. Maksudnya, Encik Edi hendak menyatakan bahawa setiap etnik itu mempunyai bahasa yang berbeza, tidak sama ya. Memang Boleh berbeza. bagi contoh tak Encik Edi? Kalau bahasa macam Encik Edi pakai bahasa Bahasa apa? Jawa. Bahasa Jawa. Kalau bahasa Jawa dengan apa bahasa lain yang Encik Edi tahu? Bahasa Sunda. Bahasa Jawa dengan Sunda. Kalau kata saya hendak makan, kalau Jawa? Kalau Jawa. Dadahar, dadahar dereng. Dadahar dereng. Dadahar, dereng. Itu dalam bahasa Jawa. Bagaimana pula bahasa Sunda tadi kan? Kita kalau saya cakap saya mau makan. Sudah maam belum? Sudah maam belum? Ya, sama. Tapi mau sama, cuman agak sedikit. Iya, okey. Nampaknya dialek memang agak menarik Baik, berkenaan dengan penerimaan kepelbagaian agama dan latar belakang budaya. Okey, bagaimanakah dengan penerimaan agama di Indonesia? Di Indonesia kan banyak berbagai macam agama, Iya. macam Islam, Hindu, Katolik, Protestantisme, dan banyak berbagai lain agama. Yang itu yang saya minat untuk mendengar. Protestantisme. Protestantisme. Okey. Lagi Katolik, Hindu. Juga Lagi satu tu yang saya pernah dengar, Konfusianisme. Adakah? kalau
Kalau Confucianisme kami belum pernah dengar ya. I see. Okey. Oh. Bagaimana pula dengan jika untuk meraihkan perayaan, adakah? Ada. Contoh sekiranya kalau Melayu kata-kata umat Islam, dia kalau lepas hari raya, dia macam beramai-ramai keluarga kumpul, makan silaturahmi macamnya lah. Dan untuk hari Natal, untuk yang Kristiani, adakah sama-sama juga meraihkan? Ada yang menghormati, ada yang tidak, tapi kebanyakan saling menghormati lah. Okey, dan lagi ada beberapa lagi soalannya. Boleh tak Cik Edi ceritakan serba sedikit pengalaman di Indonesia dari segi sambutan budaya? Rasanya tadi Cik Edi dah cakap tadi lah, sambutan budaya ni masyarakat di Indonesia mereka akan sama-sama meraihkan Hari Raya Aidilfitri dan juga Hari Natal. Okey, mengikut kepercayaan masing-masing. Dan bagaimana pula dengan penerokaan masakan dan hubungan dalam masyarakat? Masakan contohnya apa yang famous di Indonesia? Ayam rendang. Ayam rendang, ya. Ayam rendang di mana? Di Padang. Ayam rendang di Padang. Padang. Dan di Jakarta, betul tak ada nasi goreng? Okey, di Jakarta ada nasi goreng. Dan itulah yang mencerminkan kepelbagaian masakan di negara Indonesia. Bagaimana pula dengan hubungan dalam masyarakat? Adakah masih macam di sini dalam majlis perkahwinan atau apa-apa majlis masih mengamalkan gotong royong? Bagaimana pula dengan di Indonesia? Sebelum acara dimulaikan, semua orang pada mufakat mengumpulkan semua masyarakat dia mengatur bagi bagian masing-masing. Sekiranya sebelum hari-harinya macamnya, dia kumpulkan orang, ada ketua kepala desanya, dia bagi tugas masing-masing. Maksudnya dipanggil semuanya seperti hari mesyuarat kan? Lepas tu ada pembahagian tugas. Okey. Baik, soalan saya lagi yang seterusnya adalah berkenaan dengan didikan dan pendidikan anda di Indonesia. Berceritakan sedikit tak Cik Edi? Kalau pengalaman saya waktu mulai masuk sekolah, dan kami mungkin kalau di Indonesia namanya SD. SD itu sekolah dasar. Oh, SD, dia 6 tahun. Sekolah dasar ya? 6 tahun. 6 tahun lepas SD, dia SMP. Sekolah menengah pertama. SMP adalah sekolah menengah pertama. 3 tahun. Pasal kami sih dapat lanjut lagi. Oh gitu. Okey. Jadi maksudnya Cik Edi bersekolah sehingga ke SD sahaja? Ke SMP. SMP. Okey, untuk SMP tu Cik Edi bersekolah ambil mas tempohnya berapa lama? 3 tahun. 3 tahun. Baik. Okey, di sini saya nak bertanya lagi ya Cik Edi berkenaan dengan nilai budaya dan tradisi yang penting dalam komuniti ataupun keluarga Cik Edi. Apakah dia? Mungkin Cik Edi boleh berkongsi sedikit. Maksudnya macam-macam bilang budaya yang budaya ataupun tradisi yang penting dalam komuniti Cik Edi di Indonesia ataupun keluarga Cik Edi sendiri. Mungkin dari segi seperti mana yang Cik Edi ada sebut tadi, menghormati dan keharmonian. Bagaimana pula dengan tradisi bila tetamu datang ke rumah, macam mana cara sambutannya, macam mana? Biasanya lah kalau sekiranya kalau ada acara kawinan ataupun ada macam gotong royong, semua pasti akan tunjukkan lagi macam tadi, kurang lebih macam sama. Macam sama. Sekiranya kalau kita lagi main ke rumah itu, kalau gantian lagi macamnya. Dan begitu juga dengan tradisi menghormati orang tua kan? Seperti di sini pun kita masih mengamalkan, kita akan tetap menghormati orang yang lebih tua kan? Saya percaya di Indonesia juga pun masih sama. Sebab itu memang sudah dari dulu lagi kan? Okey, soalan yang kedua terakhir untuk Cik Edi adalah boleh tak Cik Edi ceritakan pengalaman Cik Edi ketika tinggal di Indonesia
yang mempengaruhi perspektif tentang budaya dan komunikasi. Bagaimana dengan, maksud saya, bagaimana Cik Edi berinteraksi, berkomunikasi dengan komunitas setempat? Adakah mempunyai masalah ataupun semuanya baik-baik belaka? Namanya juga itu pasti ada masalah. Tapi semua lah, semua. Tapi kadang-kadang sekiranya kalau kita baik sama orang, ya orang baik sama kita, ya. Ya, kalau orang baik, kalau kita baik dengan orang kan baik dengan kita balik kan. Maksudnya di situ masih juga kita perlu menghormati seseorang, dia kan menghormati kita balik. Jadi di situ komunikasi tidak akan ada masalah, senang saja untuk bercakapkan, untuk berbincangkan. Okey, baiklah, dan ini adalah soalan terakhir dari saya ya, Cik Edi. Soalan terakhir dari saya, sebagai warga Indonesia, pernah atau tidak Cik Edi mengalami kejutan budaya apabila tiba di Malaysia? Sekiranya ada, boleh tak Cik Edi berkongsi dengan kami di sini, apakah cabaran yang Cik Edi perlu hadapi? Contoh macam mana? Contohnya kalau Cik Edi kan baru datang, jadi apa masalah yang Cik Edi tengok dekat sini dari segi mungkin Paling bahasa. bahasa, Bahasa paling terkejut sama bahasa, sebab bahasa ada lain macamnya. Selain daripada maksudnya, maksud Cik Edi, walaupun macam sekarang pun saya pun macam ada sedikit ada sedikit masalah untuk memahami. Cik Edi pun ada sedikit masalah untuk memahami. Namun kita cuba untuk mengatasi, ya kan, sebab bahasa Indonesia ni mungkin kita mungkin memerlukan masa untuk lebih memahami dan menyesuaikan diri kan. Okey, bagaimana pula dengan perbezaan budaya? Okey tak, budaya di Indonesia mungkin tradisi dan adat resamnya adakah sama atau tidak? Mungkin kurang lebih lain, beza. Sebab di Indonesia banyak berbagai macam budaya. Mungkin ada 20 lebih tradisi budaya, macam wayang kulit, pencak silat, tari-tarian, batik pun sama kan, ada. sebab batik di Indonesia lain kalau compare dengan Indonesia kan. Okey, jadi untuk yang terakhir sekali, saya, kalau Cik Edi tidak keberatan, mungkin Cik Edi boleh mungkin ada sepatah dua kata untuk dikongsikan bersama di sini. Adakah Cik Edi berasa gembira apabila berada di Malaysia, dan sekiranya ada masalah, adakah Cik Edi memang betul-betul tidak mendapat bantuan ataupun ada bantuan yang diperlukan? Ya, kalau menurut saya kalau sini ya memang masalah memang ada, tapi kedua kita bisa bantu, tapi saya juga alhamdulillah Apapun masih dapat diatasi lah. Okey. Kita sabar dan tawarkan, kita niat merantau. Sabar dengan niat merantau untuk mencari rezeki kan. Baiklah, terima kasih Cik Edi kerana sudi meluangkan masa, dan dengan itu saya mengharapkan apa sahaja urusan Cik Edi ketika ini, walau di mana saja berada, semoga dipermudahkan. Ya, terima kasih ya Cik Edi. Okey.